30 يناير 2026 <Siteria> لومباون اقروان دكتور حاجي سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslimin muslimat ini boleh kita kita masih lagi dalam Perbincangan usia ayat ke-6 hingga 9 di pasal Hijrah. Bagi tuan-tuan tafsir bin Kasir, tahzib tafsir bin Kasir ini tolong buka pada jilid yang kelima muka surat 120. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Faqalu ya ayyuhallazi nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun. Lau ma ta'tina ta bil malaikati in kunta minas sadiqin. Ma nunazzilu al malaikata illa bil haqq wa ma kanu idzan munzirin. Inna nahnu nazzalna dhikra وَإِنَّا inna lahu lahafidhun Sadakallahul Azim Wahai orang yang turunkan Al-Quran kepadanya Sungguhnya kamu benar-benar orang yang gila Mengapa kamu tidak mendatangkan malaikat kepada kami Jika kamu termasuk orang-orang yang benar Kami tidak menurunkan malaikat Melainkan dengan benar untuk membawa azab Dan tiadalah mereka ketika itu diberi penangguhan Sungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran Dan sungguhnya kami benar-benar melihat hari ini Dalam kuliah lalu saya telah bawakan kepada Tuhan Yang merupakan sifat bagaimana bengkoknya, sesatnya, kelah kepalanya kaum musyrikin dengan kata-kata yang berbentuk tahakum dan juga istihza per SAW. Menyerupakan Nabi dengan orang gila sebagai contohnya kerana melawan arus perdana lah pada masa itu. Dan kemudian mereka mencadang kepada Nabi pula. Kan kebaik kalau utuskan malaikat saja. Kalau malaikat datang untuk menjadi penunjuk arah ataupun bawa mereka mengenali akhirat. Malaikat ni bukan manusia. Mereka tidak makan, tidak berkahwin, tidak tidur. Macam mana nak jadi contoh kepada manusia dalam pelakuan dan juga ibadah mereka sedangkan kehidupan ni kezolimannya merupakan ibadah dan telah saya uraikan bagaimana kedatangan malaikat ada fungsinya peranannya bukan datang saja-saja begitu segala ketapan Allah Taala dalam urusan malaikat ni ada sebab musababnya mereka mendatangkan berbagai-bagai alasan untuk menolak dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam di sini kita dapat lihat sebenarnya al-Quran datang sebagai memberikan satu revolusi mental kepada manusia dan contoh-contoh yang telah saya kemukakan pada kuliah-kuliah yang -kuliah lalu yang mana Al Quran turun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ini memperkenalkan dirinya sebagai satu agen ataupun satu manhaj yang membawa manusia kepada perubahan positif jadi kita dapat lihat Nazara Ibrahim sebagai contohnya bagaimana mengeluarkan manusia minah zulumah si'ilah nur iaitu mengeluarkan manusia daripada kegelapan kepada cahaya yang terang benderang. Jadi begitu juga kita dapat lihat sebagai contohnya bila Allah menceritakan allaha la yughayyiru ma hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak mengubah manusia sesuatu apa yang ada pada kaum sampai mereka mengubah diri mereka sendiri. Telah saya uraikan pada kuliah lalu bagaimana penggunaan kaum yang merujuk kepada masyarakat. Dapat kita buat kesimpulan bahawa perubahan sosial yang merupakan antara makasih Quran ini tak dapat dilakukan oleh seorang manusia saja. Dia perlu kepada kegiatan bersifat timur secara kolektif. Maka kita dapat lihat dari sini pola berfikir dan sikap perseorangan itu bila dikemukakan dalam konteks Al-Quran ini dia mengajak kepada satu perubahan paradigma manusia secara berkumpulan. Jadi kalau kita perhatikan lagi Quran ni menjelaskan bahawa manusia memiliki aspek ataupun sisi dalaman dinamakan sebagai nafs dan juga sisi luaran antara ini dipanggil sebagai jisim. Dan ini jisim ni jamaknya ajesam. Jadi kalau kita perhatikan bila datang Quran ini yang dibawa Nabi yang kepada kaum musyrikin mereka menolak. Dan saya telah bawakan contoh bagaimana Islam mempunyai koleksi ataupun rekod yang cukup syarat bagaimana mendekati ataupun berdepan dengan situasi penolakan oleh masyarakat ini. Bila Quran datang untuk membawa revolusi minda kepada kehidupan yang berteraskan kepada akidah yang benar maka dapat penentangan dalam kisah yang saya bawakan kisah Imam Abu Bakar Al-Baqilani ketika ditanya oleh kaum musyrikin kaum nasara itu bagaimana pendapat kamu tentang Aisyah radhiyallahu anha kerana mereka saja mengori dapatan-dapatan yang mereka lihat ni apa yang mereka discover lah bahawa kaum munafikun menuduh Aisyah radhiyallahu anha ini dengan perbuatan yang berkaitan dengan zina bersama dengan safuan itu maka jawapan ini, Imam Abu Bakar al -Bakilan ini, ni nak mengajar golongan Nasara ni untuk berfikir dalam kerangka Al-Quran ni mengatakan bahawa Quran yang dibawa kepada kami ni mengajak revolusi berfikir lah tuan-tuan in kanan Aisyah radiyallahu anha kadid tuhimat ya'ni itamaha al-munafiqun fa'ina Maryam kadid tuhimat ayolah kalau kamu nak kata tentang Aisyah radiyallahu anha ini ibu orang-orang beriman isteri Nabi SAW wanita yang mulia ini pilih oleh Allah untuk menjadi isteri Nabi isteri Nabi di dunia juga di akhirat kalau kamu nak bawa nak buka chapter cerita ni kepada kami tak payahlah kami tanya daripada kamu Quran juga mengajar kami dan satu bicaranya bahawa kisah Maryam kadit Tuhiman ayudha Maryam juga pernah difitnah tuhma wakilahuma tahira kedudunya adalah suci dipanggil bacul tahira mutahara ini wanita yang mulia Quran dalam revolusi yang berfikir yang dibawa kepada kami ni kata Imam Bakila ni kedua wanita ini merupakan mulia Aisyah radiallahu anha merupakan wanita yang suci disucikan oleh Allah dan begitu juga Maryam walakina aisyata dengan ayat ni walakina Aisyah Aisyah ta tazawwajat wa Adapun Aisyah, namun Aisyah ini berkahwin tapi tak dikurniakan anak. Ha. Amma Maryam fakad anjabat bila zawat tapi Maryam pula dia tidak berkahwin tapi melahirkan anak fa ayyuhuma takunu aula bi tuhmatil agak, -agak kamu lah, ni kamu yang bertanya pada saya ni saya nak ajar kamu fikir dan revolusi benda yang dibawa di Quran ni saya tanya kamu balik agak-agak mana yang lebih logik untuk difitnah wanita yang berkahwin tak dapat anak tak ada bukti pun dia melakukan buatan yang keji itu dan seorang wanita yang mulia tiba-tiba dapat anak agak-agak ada logik kemanusiaan mana yang lebih layak untuk difitnah aku tak kata begitu kata Imam Bakilani ini kamu yang fitnah mengatakan wahasyahuma radhi radhiyallahu anhuma mazuji Allah kerana kedua wanita ni sangat mulia kalau kamu nak tuduh Aisyah radhiyallahu anha dalam berfikirnya munafikun yang mengatakan bahawa wanita yang mulia terlibat dengan zina hasyalillah mazuji Allah daripada membiarkan isi seorang nabi Allah melakukan perkara demikian nabi akhir zaman bahkan kita telah belajar yang surah kabut yang lalu nabi-nabi Allah yang sebelum itu nabi Nuh ke nabi Lut ke isteri mereka tak terlibat pun dengan buatan itu kita telah belajar memang isteri-isteri nabi-nabi Allah ni tidak akan terlibat dengan buatan zina sama sekali walaupun dalam kisah Nabi Lut Nabi Nuh telah kita belajar di perkara ini apatah lagi Nabi Muhammad SAW Nabi akhir zaman kalau wanita ini tidak ada bukti dia melakukan zina memang tidak ada anak pun mana yang lebih patut difitnah dan lebih kena fitnah itu untuknya seorang wanita berkahwin tidak dapat anak dengan perempuan yang tidak ada suami tiba-tiba ada anak aku tak kata begitu yang mengatakan ini kata Yahudi maka jangan kamu nak fitnah ibu kami Aisyah RA Karena wanita yang kamu muliakan itu pun difitnah oleh di Yahudi kamu tidak pertahankan begitu masuk Imam Baqilani tuan-tuan lihat ini adalah satu bicara yang sangat menarik berkaitan dengan muhadarah berkaitan dengan munazarah berkaitan dengan satu perdebatan maka dikatakan dalam tarikh Baghdad oleh khatib Baghdadi berkaitan dengan kisah ini bahawa Fajunna gila lah raja Rom ini yang nak merendah-rendahkan atau menghina bawa bukti-bukti bahawa Islam ni salah dan tidak layak untuk diikuti dia tanya lagi soalan terakhir dia tahu dah semua lima soalan yang sebenarnya saya bawa kepada tuan-tuan semua dia kalah tanya lagi soalan berikutnya maka dia kata kalal maliku hal kana nabi hukum ya pernah tak nabi kamu Muhammad SAW berperang jawapan Imam Bakir ni nah. kalal maliku fahal kana yukatil fil makadama apakah dia berperang duduk depan sekali jawapan Imam Bakir ni ya fahal kana yang tasir Adakah dia menang? Jawapan Imam Bakir ni, "Naam, Nabi Muhammad menang." Sallallahu Maka bertanya lagi Malik ini, Raja Rom ini yang merupakan ketua parti Kristian pada zaman itu. Fahalkan kana yuzam? Adakah dia juga kalah?" Jawapan Abu Bakar berkata, "Ya, menang kalah itu adat." Maka berkata Malik ini lagi, "Ajib, Yun wa yuzam." Kata Raja Rom ini kepada Imam Bakir untuk menghinanya, "Pelik, pelik. Nabi tapi kalah." Maka kata Abu Bakar Bakilani, "Ilahun wa yuslab?" Uh, jawapan yang Bakar ni memang ibarat ahli lintar lah petir lah kena kilat ke kepala Raja Rum langsung dia terdiam tak boleh apa dah dia jawab pada Raja Rum yang menghina Nabi Muhammad SAW ini dia berkata kalau begitu aku tanya kau adakah seorang raja dan dia disalib Fabu kafar. maksudnya kamu menyembah Isa dia Tuhan kamu bagaimana pula boleh disalib ya? kalau Nabi aku kamu wajib kalah dalam perangan sekarang aku tanya kamu Tuhan yang kamu sembah tu boleh disalib ke boleh dibunuh ke langsung terdiamlah Raja Rum ini. Kata pergi hantar baliklah dia ni. Dia ni dudukkan negara kita ramai orang masuk Islam nanti. Tuan-tuan hatilah dikasihkan. Saya bawa kisah ni untuk tuan-tuan faham. Orang senyap perkara yang namanya perdebatan dan juga dari sudut mukarram atul adiyah ini dibawakan oleh Quran bagi menunjukkan kepada ketepatan hujah-hujah yang dikemukakan bagi membungkamkan golongan musyrikun yang membawa berbagai-bagai alasan demi untuk menegakkan menang bahasa mereka. Maka Allah SWT telah mengingatkan Nabi-Nya SAW bahawa kompas yang diikuti oleh Islam ini merupakan Al-Quran dan Quran ini akan terus terpelihara sampai ke hari kiamat pada ayat yang ke-9 yang dapat kita lihat di sini dan cerita-cerita yang saya bawakan kepada tuan adalah membuktikan bagaimana Islam ini telah pun dipelihara oleh Allah SWT walaupun berbagai-bagai alasan yang dikemukakan bertujuan di untuk menolak Islam ini dan mengatakan dia tidak sesuai untuk dipegang diikuti oleh orang, -orang Arab pada zaman itu jadi dalam ayat ini Allah SWT memberikan informasi sebahagian daripada penyataan golongan musyrikin dan idea sesat mereka yang muncul daripada pekatnya kegelapan dalam hati mereka mereka berkata dengan nada untuk mencemur menghina hai orang yang mengklaim yang mendakwa Quran ini turun kepadanya, sungguhnya kamu memiliki tanda-tanda yang kami jadikan sebagai ukuran bahawa kamu tidak waras. Ketika kamu menyeru kami untuk mengikutimu dan meninggalkan apa yang kami dapati, kami ikuti, kami sokong bukti-bukti Dato' Nirmal yang kami yang telah bawa berkurun sebelummu. Tiba-tiba kamu bawa satu yang bercanggah dengan arus pada hari ini. Kamu nak kami ikut kamu? Maka kami tidak akan menerima ajakanmu sama sekali. Kemudian kita dah lihat bagaimana Allah Ta'ala telah pun mematahkan hujah mereka dan mengatakan bahawa permintaan mereka untuk membuktikan kebenaran Islam ini dengan hadirnya malaikat itulah satu perkara yang tak dapat diterima oleh yang akal kerana kedatangan malaikat ni mempunyai tugasan yang tentu ketapan Allah SWT jadi Allah benar-benar menjamin untuk memelihara Al-Quran dari sebarang bentuk perubahannya pemindahannya pemindaannya dan juga untuk buat apa saja yang selari dengan persyarat manusia itu semua tidak dapat dilakukan kepada Al-Quran ini merupakan satu sanggahan terhadap tuduhan bohong dan juga palsu golongan musyikun bahawa Muhammad SAW adalah orang gila yang menerima Al-Quran daripada Allah SWT kemudian kita dapat lihat tidak ada gunanya menurunkan malaikat untuk memberikan persaksian tentang kebenaran dakwah Nabi keabesahan kenabian Nabi ini kerana penurunan malaikat justru hanya akan menimbulkan kebingungan bagi mereka bahkan datangnya malaikat menandakan final azab telah pun sampai Nabi Nabi SAW yang merupakan utusan Allah pun cukup payah baginda untuk melihat kedatangan jibril dan rupa aslinya sampai Nabi berada ketakutan yang amat sangat besarnya malaikat Allah jadikan ini dan kita dapat lihat juga pengajaran daripada ayat, -ayat ini sungguhnya kerja mendustakan mencemooh para rasul ni merupakan satu kebiasaan dan fenomena yang telah terjadi sejak umat-umat yang terdahulu lagi jadi semua yang dilakukan oleh kaum musyikun kepada Nabi SAW ini sama dengan apa yang dilakukan oleh puak kafir yang terhadap Nabi-Nabi Nabi mereka yang terdahulu ini contoh-contoh yang kita lihat dalam ayat-ayat yang lalu dan Allah SWT telah pun memasukkan kesesatan kekafiran sikap mengolok-olokkan kesyirikan dalam diri kaum kafir ini dari golongan yang terdahulu kepada yang menentang Nabi pada waktu baginda yang salam berada di Mekah jadi perkara yang sama juga Allah masukkan ke dalam hati golongan musyrikin Arab sehingga mereka ini tidak beriman kepada Allah SWT jadi demikianlah kita dapat lihat beberapa kefahaman daripada ataupun pengajaran mm, fiqhul haya daripada hukum hakam berkaitan dengan ayat-ayat yang kita bincangkan ni musim ayat ke-6 hingga ke-9 insyaAllah sepan ni kita akan masuk ke ayat ke-10 daripada surah yang mulia ni Wallahu'alam a'lam. Wasallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa, wa baraka wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu Wassalamu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh